Sini ke sini ke. Bawah ni okey ke? Sini pun okey tak? Kau mengganggu je. Assalamualaikum dan selamat malam Encik TV. Yo, dah entah. Aku silap tekan eh. Tak perasan. Dah ada punya wallpaper lebih kurang ke dua-dua kan. Continue. Wallpaper dia dua-dua lebih kurang. End stream dan start stream. Mujuk. Aku tengok sekali lagi. Wah. Oh, okay. Hari tu kita dah settlekan next kat sini. Clear, settle. Next kita punya location kita nak pergi ke arah ni sejauh sangat. Kita ada dua set story, story mission sekarang. Chasing Leon. Set Leon ni yang mana? Off nowhere, so the Pioneer Cemetery for Leon Drug Stash. Ah, Leon punya mission tu. Yang ni apa dia? Gear up for the ride. So, additional storyline, 0% bounty hunter, Copeland camps, mission requirement, bike required for job. Okay. So, kita perlukan Deacon motorcycle, set marker. Motor kita tak okay lagi tak? Tapi motor ni motor kawan kita eh, Buzza ke? Historical marker. Tak, ni tempat kita punya camp, Copeland camp. Motor kita belum settle lagi bang. Bila nak settle lah, recover bike. Cannot recover bike is too far. Shah. Ya, yeah, Shazuko Miku. Hello. Hello. Hello, hello. Bapak jauh gila. Benda ni. World End. Tapi sini lah. Baik. Tu je lah jalan kita dah pun. Kena berjalan je lah. Kena berjalan. Berlari je lah depan dia. Boozer, it's done. I've cleared those nests. Should be less freaks on the mountain from now on. Hey, Deke. How'd it go? Were there a lot of them? Oh, what's that? Yeah, but I wanted to clear them while it was still light out. You know how the sunlight bothers. Yeah, that's probably the way to do it. Anyway, well, thanks for doing that, Deke. Get some shut-eye, Boozer. Deke out. I don't like that song actually. Itu serigala. Oh, tak ada bang bapa. Oish, bapa tinggi gila. Oish, amlah aku tak boleh turun dia. Nak kena pusing jauh juga aja pandai ni. Dia nak aku lalu dekat kawasan serigala tu juga ke? Tak perlu banyak. Ada 4. Cuma tak nak craft aku lupa dah. Okey, craft. Okay, dah cukup lah. Right, kita punya survival instinct. Better have a look around. Shhh, ada ni? Alamak, ada pula adik kat situ. Dia pasang kat aku? Oh, dia pasang aku. Oh, man. Oh, cepat. Tak guna betul. Ah, demik. Jesus. Tak guna betul. Lambat betul. Lambatlah jadi. Nak meloot, loot apa boot tu. Hang. One more. There we go. Oi, kacau tu. Aduh, mana peluru kau? Alah, kacau lah.
Kacau betul lah. More bounties. Diserang. Apa khabar, Rasha? Oh, khabar baik, alhamdulillah. Sorry, tak puas sangat. Khabar baik, Syah okey ke? Syah apa khabar? Selamat tahun baru. Semoga tahun baru kali ni kita ada azam yang kita boleh capai. Maka tercapailah azam-azam yang tak tercapai tahun lepas. Aku banyak lagi azam-azam tak capai. Dibawa pula tahun ni. Kita bawa main tahun 2022. Loot lo. Mana satu kimat, satu ekor lagi. Oh, ni dia. Daging depo ni kita boleh jual. Atau boleh makan ke tak? Dekatnya aku tak tahu boleh makan ke tak. Tak guna betul lah. Habis peluru aku. 3-2. Dia craft ke? Okay. Tinggal 8 je. 8 per 10. Aku perlu cari lagi pokok untuk craft a bolt. Boleh tahan tak? Seimbang tak game ni eh? Ada rusa. Ada rusa. Sekejap. Perlu aku banyak ke? Sayanglah pula. Oh, sekejap. Dia tengah tidur. Dia tengah baring. Elok-elok aku tu. Kena. Assalamualaikum, Bapak Chok. Happy New Year. Ya, Waalaikumsalam, Dania. Happy New Year juga. Selamat tahun baru. Kita bazooka rusa. Kita bazooka rusa. Kita ambil daging dia tu dia. Kita dah lapar daging dia. Can you use this? Jangan ikut kan. Jangan ikut. Kat luar sana jangan ikut eh. Sekejap, bentang peruk. Machete. Sekejap, nak ambil tu ya. I got a use for you. Nice. Tukar dengan machete aku ni. Machete aku dah rosak. Oh yes. Yeah, happy new year. Happy new year. Always need scrap. Happy new year semua. Selamat tahun baru. Semoga azam tahun ni akan dicapai dengan baiknya, dengan jayanya. Huf. Kena buka dah. Alamak, scrap dah penuh. 725 meter. Jauh juga lah. Apa jauh? Dah kena motor tak ada. Motor dia boleh naik motor je. Motor rosak. Motor rosak, geng. Bawah ni macam bahaya je. Mau aku. Wish, bapak trailer tu golek ban dia. Wah, aku nampak pokok. Aku nampak pokok. Aku nampak. I see you. Lambat juga nak react tu. Ada lagi bot ni. Jadi VTuber, tapi kita start jadi VTuber dulu lah. Buat tunggu kumpul duit. Pandai dah ni. Dia pandai. Pandai dah ni. Bagus. Buat kerja laju dah ni. Bagus. Thank you, Dania. Thank you. Azam nak jadi VTuber lah. Bagus. Slow. Aish, macam mana aku nak sebang sungai? Alamak, aku nak terjun bawah agak lah. Aku terlajak ni, mampus ni. Macam mana aku ke sana dah? Kena masuk itat, kena ikut bawah jugalah jawapan dia. Kena ikut hutan-hutan ni. Aduyai betul ni. Mampus, kenapa? Siapa yang pergi bom jambatan ni? Menyusahkan hidup aku. Dia macam benda apa tu? Menyusahkan hidup aku je. Jadi mereka terus. Tak apa. Saja. Aku tengah mencari moderator lagi. Kalau dia tak boleh, tak apa, beritahu aku.
tengah mencari moderator. Kalau Syah nak jadi, bagi tahu aku Syah. Kalau dah lapang lah masa. Sebab sekarang ni aku pun pelan-pelan lah. Nanti aku nak buat channel Discord juga. Oh, sekejap. Bantam tu. Bapak lah eh. Mesti ada barang baik banyak kat sana kan. Sekejap. Aku memang kena lalu sini ke eh? Jambatan dah. Tak apalah. Kita ikut bawah ni dah lah. Game ni tak boleh berenang dia. Tak tahu kenapa game tak boleh berenang ke. Kalau game ni boleh berenang, sedap kak. Okay. Boleh. Thank you Dana, thank you. Thank you sebab accept invitation sebagai moderator. Terima kasih. Semoga Dana dimurahkan rezeki. Macam mana bot terlepas masuk sini lah? Aku tak faham gue. Hari tu pun masuk dah sekali. Jadi ikut game. Oh, kenapa bunyi muzik tu? Loh, kenapa muzik macam ni? Gaming tak boleh berenang, game pun nak berenang. Kenapa tiba-tiba muzik ni menyeramkan? Aduh, berkembang meluama aku sekarang ni. Nampak? Setakat ni aku jumpa satu jenis kata raksasa je. Nama dia Swarmers. Yang duk berlegar-legar dekat jalan-jalan ni Swarmers. Aku takut lagi lah sebab ada 9 jenis lagi. 8 jenis lagi. So, total semua 9. Ada 8 jenis lagi raksasa yang aku boleh jumpa. Mampus. Swarmers pun renyah. Wah, it's baseball bat. Tapi aku rasa macam aku sedap lagi dia pakai baseball bat. Takpelah, simpan je lah. Baseball bat ni kau boleh buat finishing move lah. Sedap tu je. Aku baca. Raksasa dia adalah mutan ni. Yang tadi tu lah, dia macam zombie. Kalau zombie dia slow. Yang ni tak zombie. Yang ni kan zombie ni freakers. Freakers. Swarmers. Dia laju. Kejap macam gila. Evolution kepada zombie lah senang kata. Zombie sudah infestation zone. Infestation zone. Oh dang it. Kawasan di infestation zone. Patutlah muzik yang menyeramkan tadi. Mampus aku. Infestation zone ni maksudnya sarang swarmers tu. What the heck. Tu dia tu. Kenapa aku lampu? Mana aku? Aduh eh. Dia dah main lah seorang ni. Mampus ke? Mampus lu. Ya, yeah, still a few yang tak masuk dalam sarang. Tapi once dia cam aku, mampus. I'm dead actually. Tu belah sana tu ada suami sarang dia. Alright, let's go. Kita ada okay, botol kat sini. Aku rasa kita prepare lah untuk letupkan nanti. But before that, aku kena clearkan sikit dulu. Wah, makan sikit bang. Banyak tu. Kita try reduce dia punya jumlah dulu lah sebanyak yang boleh. Apa ada lagi belah sana tu? Okay, sekejap. Kita try reduce. Mesti dia bunyi miau juga. Wish jangan. Itu kan miau. Dengar bunyi dia. Macam orang kepanasan. Kelaparan. Tikus kelaparan. Depa ni bukan zombie. Ini evolusi pada zombie geng. Zombie sudah berevolusi. Macam manusia, manusia berevolusi. Evolution. Evolution of zombies become like them. There's a lot of people. Macam mana aku nak habiskan semua ni? Maybe aku kena memang aku kena destroy dia punya nest, tapi before that aku perlu atur the heck alamak ni saja. Dah 50% lah. Mampus. Mampus. Aku ada 50% baik. Wah, belah sana baik sarang dia. Mampus ni. Mampus. Aku nak fokus objektif ke? Aku nak clearkan sarang ni dulu.
Aku boleh je, tak nak tak balik nantilah, kita buat team dulu nak. Kita buat mission kita dulu. That's the most important right now. So kita proceed saja. Hirau kan tapi kena tiga tiga. Tadi aku nampak sekong dekat sini tadi. I just see one over here, but where is it? Kat bawah tu location dia, kejap aku nak ambil. Pokok sampling. Fine sampling untuk peluru bolt. Let's go. Aku pelik lah. Tengok, kalau dia lari tu mukit kan, nampak pelik. Tengok, dia macam menampak macam dia merunduk sikit. Dah nampak movement dia macam slow sikit eh. What is that? Botol. What is that? Ada tanda soal. Ada benda ke dalam ni? Oh, ada bhai. Sikit, apa dalam ni? Give me something good, my friend. Oh, lama juga loot ni. Oh, dear. Make it lah. Pagi. Yeah, I can always use this. Of course lah, make it. Dah hilang dah. Tadi ada benda tadi kat sini. Ah, dang it. So, apa yang kita kena buat kat sini dah? I don't understand. Alright, kita ada machete. That's good. Machete. Oh. Oi. Out of nowhere, enter the Pioneer's Cemetery. Oi. Ni kan motor kita ke? Oi, motor siapa kan? Ya, are we? Betul dah lokasi kita ni. Ada pada motor kat sini. Whose bike? Whose bike is it? Tadi apa aku nak ambil ni? Apa nama tu? Kain buruk ni. Molotov craft. Alamak, dah tak boleh craft lah. Buat bom api siap-siap. Okay, motor ni pada motor ke ni? Benda ni. Learn something new every day. Peter Skin Odkin. Boleh jelas sejarah lah pula. Mampui kau. Duk. Ini bukan darah kawan kita ke? Ah yes. Tunjuk balik si Leon mati sendiri. Bapak Leon. Bapak aku pakai kerobah dia. Kau bunuh orang tu. Gila ke Leon. Alright, so dia buat ulang tayang balik eh. Oh, who's that? Dang it, betul kat sini pun ada dia. Belah sana dah. Dia kata benda yang dia cari stash tu ada dekat Old Cemetery kat kawasan ni lah. I hear this. I hear the voice, but I don't see it. Where are? How about here? Kena gali ke? Mampus. Nak kena gali ke? Blackcurrant. Ini macam dia je. Oh. Prepare banyak botol ni, nak suruh aku buat meletoh minyak ke? Oh tu dia tu. Nak makan, patut lah. Tengah sibuk melahap. Weh, tengah sibuk melahap rusak geng. Bapak kenyang ke? Untung lah. Dia kata ada dekat Old Cemetery. Macam mana aku nak cari statue tu lah? Macam mana? Dia ada kat sekitar kawasan ni. Stash tu. Dalam ni boleh masuk ke? Tapi nampak dia boleh masuk juga sini. Macam mana aku nak masuk? Oh. Ini apa tu? Jangan ambil aku takut dia.
Tak boleh panjat ke? Alamak, panjat je kot. Aduh, ya betul. Should be boleh dia. Kau boleh melawan dengan orang tekan panjat pun tak boleh. Nampak penuh bohong je. Tak boleh lah pula panjat. Baru minat panjat. Dia ada sekitar kawasan ni. Ini besar ni macam dia ni. Dia tanam dalam kubuk siapa ni? Oh, what's that? Oh, kain buruk. Oh. What is this? Tapi dah keluar daripada kawasan dia dah. Itulah kawasan pencarian dia tu. Ikan darah. Aku oh, itu jalan masuk dia. Lah, tak wasan. Alah, noobnya aku depan mata aku je selama ni. Oh. Oh, tak apa tak apa. Weeping Angel. This has got to be it. Jangan kata tiba zombie pula. Mamai sudah ha. Mampus aku. Ya, probar dia. Where? Probar si Leon. Di lepas dia bunuh perempuan tu kot. Ah, oh, belasannya bapak ah cepat betul. Kau di pos apa ni? Apa fungsi kita tengok statue ni? Unlock apa? Cak unlock barang je pun jap. Mana tadi gali kat mana tadi? Sini ke tak? I see portal. Nah, alright. Alhamdulillah. Oh. Got it. Dapat eh bapak dia main. Oh. Hampir. Siapa pula yang skor dengan aku ni? Boozer! Boozman, are you listening? Oh, you're not gonna believe this. I just saw a goddamn chopper! A chopper? What are you talking about? A Nero chopper! It just buzzed right over me. It acted like I wasn't even there. Wait, all this time and a Fed chopper shows up out of nowhere? Yeah, I'm gonna chase him down and I'm gonna see what the hell they're doing. Hey, Deke. Be careful. Don't get too close till you know what the hell they're doing. And don't do anything stupid. Hell no, I'm not gonna do anything stupid. Sepatutnya sekarang ni chopper. Wait. Alamak, macam mana aku nak drop? Oh, aku drop tekan space eh. Alamak, ada juga makhluk ni kat sini eh. Terkejut aku. Alih patah ni geng. Where is the thing? Right. So I need to go out from here. Kita kena keluar daripada sini dulu. Alamak, ada satu kat sini. Sekejap, nanti aku ambil. There we go. Mampus lu. Dua kali kena tembak kepala pun mampus. Sekali tak jadi. Yeah.
Depan tu ada pula. Aku nak keluar ikut situ. Aduh, aduh. Aku lupa dah. Melee and shot, that's the most important kan. Kalau aku buat benda tu, mungkin aku boleh increase dia punya damage. Betul tak? Ya, betul, betul, betul. Aku boleh ingat betul. Lupa dah. Melee plus dengan sorry Papa I'm back meow. Sorry Papa Chop tadi pergi stream Izani. Izani? Oh, Clouds ada stream juga malam ni kan? Dia main game apa tah? Roblox eh? Oh, oh ada lagi. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. No problem dah ni. Kalau ada apa-apa pergi. Kalau ada apa-apa urusan tak ada masalah. No biggie. No biggie. Eh, kejap. Alamak, aku leave mission ni pula. Mana helikopter tadi? Yeah, that's the one. Alamak, ada juga makhluk dekat sini. Ah, pandang belah sana bang, pandang belah sana. Just go to the sound. Ambil kau. Keganasan melampau geng. Jangan tengok, jangan ikut pula. Just for survival. Kita nak survive dengan dikelilingi oleh evolusi, evolusi zombie. Ejap, kenapa saving mission pula? Oh yes, that motorbike, I can use it. Yo, kita pula mission satu lagi ya. But why? Why cannot drop? Oh yes, I think I need to leave it. Yes, leave it over there. And then I can drive bike. So for a while, kita akan pakai motor kawan kita dulu yang mati ni. Itu motor Leon. Eh, bukan motor Leon lah. Helikopter tu kat belakang lagi. Oh, dah gerak lah. Whoa, whoa, whoa. Hold on, hold on. They're slowing down. Looks like they're stopping. Sepatutnya helikopter ni dia tak ada ambil orang dah. Patutnya. Hari tu kan masa mula-mula game ni dia ada selamatkan. Helikopter ni dia datang daripada dua kawasan ni. Masa mula-mula game tu dia adalah untuk ambil orang penting keluar daripada kawasan ni, selamatkan diri. Tapi daripada stop ambil orang dah. Tapi tiba-tiba malam ni pun nak try ambil orang. Mesti ada orang ni penting betul-betul ni. Lepas tu dia main ambil sanggup masuk hutan balik pun. Chasing Leon. Kenapa tiba-tiba ada kaitan dengan Leon pula? Cak, what is this? Aduh ya, betul kenapa tiba-tiba aku spawn dekat kat nest ni, bola bandar aku. Yes. Nero, Nero Sodan's researcher with special armor hazmat suit are immune to attack. Oh, damn it. Mereka immune kepada attack. Mereka ada suit pula pandang aku. Tak cila. Civilian, I am not going to ask you again. Ah, caught by Nero. Oi, lah, tak faham aku. Aku nak ke aku boleh kill di belakang. Anak tu, aku tak boleh nak silent kill dia ke? Ah, dia betul. Kenapa pisau aku lembek? Eh, boot knife lock. Ah, maksudnya aku tak boleh buat apa dengan dia pun. Aku just boleh lari saja lah. Ah, kacau. Aku tak boleh buat apa. Aku boleh bunuh dia pun. Aku tak boleh bunuh dia pun dah. Right, so what else we can do right now? There's a lot of people over here. Nero people, a lot of them are here. I need to sleep. I need to sleep through, right?
Depan sana satu satu bushes. Alright, so belah sana tu pun ada satu lagi. Oh, terkejut aku. Aku just, maybe kita just go through depa ni dan terus pergi ke helikopter. Helikopter, aku pun tengok dia. Helikopter. Helikopter, helikopter. Tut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 u. Nope, sekejap. Tengok, location kita belah sini dah. Tak sepatutnya pergi sana dah, silap. Alright. Tunggu di sana je. What we have here? Alright. What the heck? That's good, my friend. Pickaxe and pickaxe. Oh. Tu ni macam aku nak pass through. Macam mana aku nak pass through dia pun ni? Listen. Ah yes, aku perlu dengar. Kena, wah gila tu. Kita perlu dengar apa dia bersembang saja. Merisik, merisik. Macam pelik bunyi dia. Macam nak merisik. Merisik. Macam pelik bunyi dia. Oh, yang benar. Ya, kamera. Lampu di sana. Right. So okay. According to the motion sensor planted by Lieutenant O'Brien, approximately 447 subjects have entered the cave this morning. 447 subject. What subject? To assess the cave's interior and further assess conditions. Okay. Now to Dr. Anderson. Your theory about the subjects devolving to a primitive state of nocturnal behavior is seeming more appealing all the time. End report. Not going inside. Fucking O'Brien. Did you hear me? Over 400 subjects. And these aren't just your regular run-of-the-mill freaks. These are stage 3. There's like bases. No, no, I asked if they were going in. Can't be. No. Damn it. Aku tak perasan lah. Aduh, silap lah tadi. Aku tak perasan pula tadi. Dia suruh ikut perempuan tu. Alright. Oh, O'Brien tu orang yang tolong dia escape daripada kawasan ni. O'Brien tu. Masa dia apa? Masa dia escape tu, O'Brien ni cakap. O'Brien ni orang yang bantu untuk escape dia. Dia cakap dia hanya pekerja bawahan je. Oh, padahal dia ada kuasa juga. Lieutenant O'Brien. Cave ni banyak. Ada 447. Lebih kurang 447 swarmers ataupun zombie tu masuk dalam ni. Mereka tengah duk try to evolusi aku rasa. Nocturnal behavior maksudnya dia pun cuba untuk tidur dalam ya. Senang kata cave ni mungkin sarang kepada swarmers tu. Sarang besar jugalah. Bukan kecil-kecil punya ni. Ini kalau keluar ni mampus ni. Berlari ke kejaran geng. These subjects are not sleeping. They're hibernating. Ever woken up a hibernating bear? No. Yeah, hibernating. Ever woken up a hibernating freak? Freak. Yeah, actually, I was one of the survivors of the White King mine. White King. So gua ni tempat hibernate kepada zombie-zombie tu lah, freakers tu. That kind of dangerous actually. Ini kalau letupkan ni mesti kelar kat para tu kejar-kejar mamai tu. Sama macam trailer gameplay. Bapa. Saya macam mana aku nak pass through dia pun ni. Macam mana aku nak pass through dia pun ni tu?
440 lebih tu keluar berapa main gitu. Faham macam mana nak escape tu. Memang kena escape, memang kena assess situation, kena assess dulu surrounding tu. Alright, so settle. Kita dah cukup dengar apa yang disembangkan tu. Return to your bike, they are not sleeping. So we have to go back to our bike. But where's the easiest way? Alright, try to go through here. Jump. Stay in the shrubs. Oh, jump. Hampir-hampir saja. Alright, alright. You wait for them. Okay, stay low, stay low. Oof. Mana dia tadi? So, aku kena pas sebelah sana balik lah. Ayy. Aduh, ada dua orang pula sini. Anyone else hear that? Nice. Ayo jap. Where's my motorbike? Ini sarang dia ni. Aku kena clearkan sarang ni kot ni. Aduh, sarang zombie dia sini pula. Itu je. Dia pun just turun bawah ni semata-mata bukan selamatkan orang. Dia pun cuma nak access cave tu yang ada tempat zombie yang banyak-banyak dalam tu. Dia pun tengok duduk hibernate hidup. Kalau dia pun keluar nanti mampus dia. Ah, they are not sleeping. Tajuk dia pun tahu dah. Dia cakap pasal zombie. Finding Nero. Unlock. Residue bolt. What does it mean? What does it mean? What does it mean? Residue bolt cause enemy to turn on each other. Try to use them to wreak some havoc. Wow, seriously? Residue bolt? Wow, berguna betul loh. Benda tu boleh guna untuk mandi. Boozman, come back. Tapi perlukan barang lah, special weapon. Untuk craft dia kita perlukan nest residue. Okay, what else? We have to destroy that nest untuk dapatkan residue bolt. He had an ID badge. What was the name? Oh, God, O'Brien. He wouldn't shut up about it. All the way out to Three Finger Jack. Okay, he's alive, loser. He's alive. What are you talking about? We were there. The whole camp was wiped out. No, I know that, but I heard... Okay, look, I went into their LZ, and they... Wait, you went into their LZ? What the... Just listen to me. I heard them over the radio. They were talking about a man named O'Brien. Not, Boozer, I'm not. I'm just... Hey, get some sleep. Deacon out. Oh dang it, there's a lot of people. What the heck? Fight or flight, sometimes best ready to run away. If your stamina available, press sprint. If not, run away. Call out the bullshit and the lies when they saw it.
Apa tak bunuh terus? I started Radio Free Oregon in the last weeks before the fence fell. Broadcast from an unmarked van. Ah, stamina aku dia kita je, no wonder lah. Hope the cemeteries are filled with freakers. Get off of her! Freaks, get away from her! Aku perlukan barang juga sebenarnya. Kita try ni kat bin tu tengok. Laju betul. Cepat. Ya, terbaik ya. Tak guna betul. Hey, aku ni laju betul je ni atas eh. Oh, apa saya? Apa saya bila kau aku nak aim baru kau nak reload? Anjir. Hey, ni atas sana. Anjir. Ah, tak sempat tembak ni pun ni. Bazir pula dia ni. Aduh, anjir. Nampus lu. Ada kena. Senyap. Puh. Huh. Tak guna. Menyusahkan aku je. Baik, mana medkit aku? Medkit aku dah habis eh. Alah, mampus. Sekejap, kat mana sarang tadi ya? Baik, tadi apa yang kalian view tu? Tadi aku pesan macam... Baik. Mana dia? Kat mana ada sarang tadi ya? Oh, ada kerosene. That's good. That's what I want. Don't worry, Alvarez. I'm not gonna... leave it to the freaks. Jap, tadi aku nampak ada what we call baseball bat. Wait, yes. No, not this way. Not this way. Yes, this is the way. Aku actually aku nak try destroy nest tu, tapi mana eh? Itu ke? Kat sini ke tadi? Ya, itulah kat sini lah. Hmm.
Sekok, sekok nak kena halau jap-jap. Aku nak ambil tu, clear all nest. Masalahnya sekarang macam mana aku nak clear kan. Itu motorbike aku boleh pakai kan? Jap tengok apa yang ada kat sekeliling kita ni. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Black helicopters have been spotted in the skies. You might have seen them. Heard them. Thought you were losing your mind. But you're not. They're real. And I was right. We thought Nero died out here like the rest of them. Caving under their own stupidity. But no. Like I said, they've been lying and wait all this time till they can crawl up out of their holes and reclaim this world. But it ain't happening. Mountain Sorrel. Not on my watch. And don't go running towards them thinking they're gonna save your ass. Any man wearing a uniform worth a damn died more than 2 years ago. These men, they'll shoot you on sight. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. Jesus. Cope, they're not trying to reclaim shit. You don't have a damn clue what you're talking about. Except, yeah, they will shoot you on sight. Lucky guy. Ya, tembak. Tengok belah sana. Pandang belah sana. Pandang belah sana, geng. Apa yang ada kat sini aku boleh pakai dia? Itulah pasal aku nak tengok juga ni. Kat mana kalau aku nak lari ni, aku nak lari. Oh, jap ni bawah ni. Kalau aku nak lari, aku nak lari ke mana ni? Itulah. Kalau aku nak serang ni, aku nak lari ke mana ni, geng? Aku nak lari ke mana? Tak ada benda, tak ada advantages. Environmental tu tak banyak sangat tu. Aku kena skodeng sekejap. Aku kena skodeng keliling tengok ada apa aku boleh pakai. Oh, scrap, what's that? Untuk repair weapon tu. Oh, baseball bat, geng. Baseball bat. Sekejap eh. Later aku craft dulu, alalang. Alright, so kita tinggalkan dalam ni. Ada baseball bat. Nanti kita dah pakai tu baru kita. Sekejap. Eh, tak boleh craft. Alamak, kerosin tak ada lah pula, geng. Mampus. Huff. Aku nak destroy next tu. Tapi kena prepare dulu. Tak tahu apa ekor yang keluar daripada nest tu. Tapi aku harap tak banyak lah. What's that? Nothing. Dang it. That's not good. Oh ya, pakai tu ni ada lagi. Ada lagi tu. Yeah.
Bye. Aduh, banyak ia dah aku nampak ni. Betul ni depan ni aku, aku rasa lepas Master Mission ni aku nak balik ke Coopland balik lah. Aku nak balik ke Coopland tu, aku nak jual barang-barang aku ni dulu. Haa, jual-jual barang ni boleh dapat, boleh dapat lagi tak? Eh, aku silap. Weh, aku silap tempat dia. Baling trouble. Aduh, yai betul weh. Kacau. Aduh, aku silap tempat baling trouble. Oh, weh. Buat leceh lah. Neutral boosting. Okay. Kejap, eh. Aku rasa better kita pergi ke Coopland punya tempat ni dulu lah. Where is it? Set marker. Eh, macam mana aku set marker? Eh? Kenapa dia pergi arah situ pula? Oh, yes, yes. I want to go over here, my friend. Macam mana? Eh, kejap. Alamak. Oh, ya betul lah. Ikutlah putih eh. Follow the white trail. Banyak-banyak lagi lah. Ada apa kat sini eh? Tapi ada mission kat sini. Apa mission dia kejap eh? Betul kita buat mission lah. Landa sini dah rugi pula tak buat mission tak? View storyline. This select mission. Meet with Tucker and Akai at the hot spring encampment. Sini ke? Ah. Oh, what's that? What do we got? Oh, motor park dia ke? You're mine now. Mana? Tak ada benda. Jauh juga tu. Oh, yes, yes. Ada track ke? Tak pasal pula ada track dia tadi. Jangan ada benda-benda bukan-bukan dah. Ya aku cukup risau dia. Dia kelak benda bukan-bukan dah ya. No, not this way. Wish, banyak je barang. Maximum, maximum, maximum repair. Sekejap, ada ni tu. What is that? Kerosene. Oh, that's good. Ya, tak apa-apa. Cantik, kita dah ada kerosene. Aku rasa tak payah balik eh. Kita buat terus lah situ eh. Dah ada bom ni. What the heck? Kenapa kita tiba-tiba tendang benda tu? Tunggu peringatan siapa tu? Tak mahu lah. Tak mahu lah. What is that sound? I heard. Gotta take a closer look. What's this? What's that? Oh my goodness, what happened to you, my friend? Which way? Still got this. Ada footstep. Kita nampak footstep. Back! Alamak, tiba-tiba kena serang orang ajak orang. I don't want to play with you, my friend, but what else I can do? Incoming! Move! He killed him! Yelah, dah kurang berserang aku. Mana aku tak bunuh korang? Got him!
Hei, kacau betul lah dia punya. Sekejap. Melee weapon. Ah. I'll take that. Musuh serang aku. Ah, kena-kena. Yeah. Ah. Dia pun serang aku boleh. Aku serang dia pun tak boleh. Boleh melampau kan. Sekejap eh. Eh, bentang boleh? Oh, tak banyak tadi. Alright. One rack. Oh, ada grenade, wey. Kita dapat grenade. That's good. Let's go. Kita follow balik track tadi. Wush. Aku layak main MC, ya? Main MC tadi? Hello, Chop. MC? Wait. Snare. Oh, goddammit. Wey, aku, aku kena jerat. Macam mana aku nak buat? Ah, dang it, betul. Ada track lah pula. Oh, memang kita kena ke apa? Memang nak kita, nak kita kena ke apa? Damn it. I can't let him see me. I gotta get my gear. Eh, aku tak rasa lah memang patut kena. Okay, kalau kita kena, kita terkurung kat sini dia. Dia pun tak ambil pisau kita pula. Hello, Jaron. Hello. Selamat tahun baru. Happy New Year. That did it. Let's see. What's that? Ah! Hui, pandai. Aduh, hai. Sepatutnya kita boleh kena tangkap dengan mereka ni. I make a mistake already. But it's okay lah. Macam mana kan tu? Sekejap, ni bang aku semua ni. Oh, bang aku semua. Oh, terbaik bang. Wah, stolen item recovered. Boleh kena curi juga bang-bang kita ni pun. Minecraft. Ah, aku layak main Minecraft tadi. Dah bawa habis hal tu. Oh, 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 strap. Oh, trap. Oh, trap. I saw something. Someone take him. Damn it. Get him. Get him. Wah, apak lah. Freak seorang je pun. Bukan main lagi. Weh. Freak seorang. Bukan main gelabah lagi dia pun ni. Tembak. Kenapa dia nak atas? Okay, kenapa dia nak atas? Padahnya main dengan aku. Wih, ada ada AK bang. AK. Nampak aku tak ada iron bag. Apa yang berlaku dah yang kena bazooka. Aku kena tangkap eh. Aku kena tangkap dengan looter-looter sejalan dalam hutan. Tengok, dia pun kena trap aku letak. Okay, biar kat situ. Nanti kalau ada freak lalu ke apa, kita lalu sini. Okay, aku rasa dah clear kot. Perbanan aku tak guna. Sekejap. I need to go to my bike. Where's my bike? I need to go to... Aku perlu pergi kat camp Copeland balik jual barang-barang aku ni. Aku ada duit banyak ni. Ugi pula tak jual. Let's go. Wah, jumpa kau. Aku kena culik. Batu barang aku ni curi. Aku terperangkap. Aku kena... Oh, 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 banyak ni bang. Lain tu, pukul roja. Pak banyak, weh. Hujan, hujan.
Barang aku semua dia pernah rampas. Kau terpelapak balik. Oh, wait, wait, ada ni, ada kerosin. Ada kerosin. Balik lu. Eh, nak berhenti pun bagi lamun tu. Sekejap, aku nak berhenti sini. Oh, that's good, kerosin. Kerosin baik untuk buat Molotov. Hei, motor. Nampak motosikal orang. Oi. Motosikal kawan kita agak ah. Motosikal aku sekarang ni dia ada orang duk curi. Dia salvage habis motor aku tu. Tinggal rangka je. Dia tengah repair balik lah motor aku tu. Sekejap. Ambil pistol tu. Aku harap ada pun pistol ke, pun carbine ke, assault rifle ke. Eh, okay, pistol dengan rifle ammo cantik. Depan ni tak ada apa. Boleh ke? Oh, tak boleh. Ah, pula bandar terkejut aku anak. Aku terlanggar geng. I'm so sorry, I don't mean to do that. Oh, dia baik. Kau tengok motor boleh masuk dalam ayak. Alamak, terlanggar batu dah pula. Aduh, timing tu. Aduh. Ah, jangan kacau aku. Aduh, hai. Aku rasa dia akan rosak lah motor ni. Dia kena hati-hati tu. Nak repair pula. Aku kena hati-hati tu lah. Push. Ada orang tergantung kan? Kena trap ada. Nampak kan? Cekena je kawasan ni. Gantuk tu. Oi. Di tempat semalam aku clearkan nest tu. Sarang zombie tu. Sampai ke sini eh. Jauh betul aku berlari. Oh. Jauh gila aku berjalan. Naik motor tanpa naik motor. Memang jauh aku berjalan. Oh, apa banyak. Belakang aku ada zombie lagi. Apa jauh dia? 520 meter. Minyak aku banyak lagi. Oh, terkejut aku nak. 400 meter ni. Keep up and low to conserve the gas. Ah, they make betul. Gas aku habis tu. Why do you care? It's just another bounty job, isn't it? Not lucky. I don't care. I just want to know their names. Who, Cope? One of them is a man named Randall. Been with the camp almost a year. I didn't know the other two. You want me to ask? No, guess not. Minyak nak habis pula. Aduh, banyak hal lah. Oh. Eh, dah sampai, kita sampai. Oh, bagus. Dah sampai. Dah sampai pun kat camp orang. Oh. Akhirnya. Huh. Tentang macam ni kena langgar batu. Kalau langgar batu, itu langgar tiang tu. Eh, tiang pula. Itu dinding batu. Off-road tu. Sedap agak bawa dia si. Oh. Alright. Sampai pun dekat Kumian Land. Hey Manny. Motor aku mana? Motor aku tak siap lagi ke? Camp mechanic refuel repair customers and upgrade your back part equipment. Mechanic performance. Select exhaust, neutrals, engine, fuel tank. What's this? Sekejap ni motor kita ke? Motor yang kita jumpa ke? Motor apa kan? Okay, man. Motor kita mana? Alah, motor kita right. Siap ni. Bila nak siap motor aku ni? What's up? Tu. Macam biasa. Sidearm suppressor. Ooh, upgrade. Locker. Fill ammo. 42. Sekejap. Alamak. Duit today. Aku 1977 geng. Bapak banyak gila, kaya baik kaya. Hey, how you doing? Jesus. Bapak. You hear what's happening? Black choppers. The feds are still flying. Can you believe that shit? Ah. Wait, what? What are you talking about?
No, Cope won't shut up about it. He says it proves what he has been saying from the start. Oh, like the 25. The feds are behind this whole mess. Yeah, you know what I'm saying? All that conspiracy shit. You think he's right? Copeland right about anything? No. But listen to me. If you see a black chopper, a Nero helicopter, you let me know, okay? Ooh. Yeah, sure, sejuk. Whatever you say. Sejuk. Leave conversation. Nak jual apa lagi? Ni mak job in progress. Jual apa lagi? Jual apa lagi? Wah, nah, aku jual. Daging, aku ada daging, daging apa? Daging rusa ada. Daging, daging wolf banyak ah. Daging serigala ada. Sekejap saya tengok sikit. Apa punya dia aku dah. What's going on? 2000, banyak bang. Beli lu. Refill kita punya ammo. Good choice. Special, tak ada apa kat sini. Macam mana aku nak masuk supplies? Apa ni? A suppressor made from all oil filter found from small vehicle or on side arm. Beli satu lah. Macam mana nak beli? Oh, yes. You definitely need that. 30 je. Apa ni? Untuk apa? That'll last you. Alright. So, ammo kita dah settle. Motor kita pula. Motor kita dah terikat luar tadi. Ya, aku perlukan minyak dia. Tak pernah refill minyak. Okay lah, aku keluar dulu by. Jaren, dah keluar lah. Okay, Jaren. Alright, Jaren. Hey. Manny, I'm still not happy with you. We can fill your bike up if you need it. Level 1 trust. Oh yeah, level 1 lagi ya. Oh yes, refuel. Nice and good. Repair. Hey, you take good care of her. I'll be here. Okay, fine. That's good. See you later, Manny. Okay, let's go. Kita terus yes, what is that? Kita buat mission ni. Yes. Mission ni dekat sikit kita dan senang. Tak perlu. Look at the drifter. Let's go. Drifting while accelerating the double pad to perform drift. Drifting while turning can help you take corners quicker. Wow, boleh drift baik. Sekejap bila boleh drift ni. Tutup lampu. Oh, tu dia. Oh, dia drift. Lemak. Aku sat jalan. Should be... Aku perlu go through here, right? Kat sini ada banyak serigala dah. Gila, the trip. Aduh, yeah, ambil ni tu. Ambil pokok ni. Oh, motor drift. Tak naik lagi. Lambat pula dia nak naik. Panik je kan. Bukan tepi sungai je. Kenapa tak pokok ni? Betul lah tepi sungai. Ni apa tu? This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Back during the American Revolution, when we were fighting for our freedoms, we gained the beautiful right to keep and bear our own. Right, we use to protect ourselves. Refill lo. Our families, refill lo. Boleh refill lah. Tak boleh. OF. Until the ever growing federal government got scared of the people they swore to protect. Over the years, they stripped us of every gun right they could. Apa nanti lah aku refill. Kalau aku lalu sini aku jumpa aku ambil. Mungkin tadi aku refill 100%. Tinggal 5% tadi. There he is. Biker's bounty. Ah, dang it. Itulah ada biker. Silver helmet. Red gas tank. Oh my goodness. Oh shit. The hell. So you thought you'd ride into Copeland's camp. I shouldn't play something about riding. Kill a few folks, take some shit, and just ride out. And you just chop it. Let him get away, Deke. No nitrous installed. What the heck? Combat. When on the bike, tap to fire target and tap to fire sidearm. Seriously, kalau bertembak ah. Go to hell, drifter! Quick with that shotgun, you hear me? Oh,
aku dekat lah. Bapak, kau bawa aku ke mana dah? Jauh betul lah. Ah, dang it tu. Kemana dah kau bawa aku ni? Dah lah, kena jawab dengan zombies. Orang pun akan lawan juga. Hoi, gila ke dah? Gempar dia, macam filem. Kejar mengejar, tembak menembak. What did you motor rider? Do, you son of a bitch. No, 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 no. Yeah, well, Cope kind of frowns on that. Oh, kita kena bawa dia ni pergi jumpa Cope ke? Give Drifters a bad name. What if you'd shot Manny? You know, who fixed my bike then? Stupid piece of shit. Screw you! You are a Copeland's toadies, you little bitch! That's what you are, you little bitch! Hey. Dia cakap itu bitch. Tentu-tentu. Get up the right. Sister, me and Boozer can ride. Okay. Hey, motor kita dah siap ke? Copeland can't make custom SM. Cope, it's done. Got him. Motor dia kan? Mana motor aku? Ah, ni motor aku. Is he alive? Hey, Drifter. Yeah, he's alive. But I won't promise you how long he's gonna stay that way. Deacon out. The heck? So, apa kita kena buat kali ni? Biar je kat sini ke? Yeah, I think so. We just let it here. Cascade the radio tower ambush, fast travel, set marker. Sekejap, kita boleh fast travel ke? Kita boleh fast travel ke? What the heck? What the heck? Little Bear Lake Nero checkpoint. Kalau aku fast travel, adakah aku akan dapat balik aku punya bike? Which mean, adakah bike kita ni akan fast travel sekali kita? Ah, mampus aku setak kot. Ni apa dia? Nero side. Atas ni pun ada benda gini. Klik-klik ni. Chasing Leon. Oh, tak settle lagi ke? Burn all Alvarez Corp. You tell him, Drifter. You tell him I said go. You go screw himself. Dah senyap leku. Senyap leku. Sekejap, tengah ni pun ada. Oh, ada fuel bayi. Wah, Chasing Leon punya mission ada dua. Ni pun settle lagi ni. Kat sini pun ada Infestation Exterminator. Pioneer Cemetery Infestation. Ada infestation kita perlu settle kan. Boozer, you there? I was just calling to check up on you. Yeah, do you come here? Hang in there, buddy. As soon as we get that arm patched up, we're riding north, just like you said. Nah, I hope so. Dia pun nak pergi ke belah utara sebab situ dia akan jumpa dengan adik dia tu. Adik. I still got some work to do on the bike. We gotta stock up on some gear. Once you're patched up, we're out of here. Deacon out. Tahu pula hidup betak lagi dia punya bini. Dia pun tak tahu. Dia pun tu dia pun nak tahu mati ke hidup lagi ke. Alah. Dia pusing-pusing kat sini juga sampainya. Ya Allah punya jauh lah tadi. Pusing punya jauh. Mungkin sampai sini balik. Wah, banyak zombie. Gila lah. Don't play with me.
Ubur. Relax sikit lah bila sampai sini kan. Sekejap. Alright, so sekejap tadi storage. Ada storage ke? Mak kau tahu the frame is primary part which contributes to bike max health. Okay. Kalau ada kaitan refill the bike, determine how many ammo refill refill the bike can carry. Fuel tank determines the bike maximum speed. Determine the bike maximum fuel capacity. Oh. Currently equip. Currently equip. Increase your bike fuel capacity standard. Eh, kenapa tak equip ni? Hi. Hmm. Thanks, man. Deacon. Damon. Macam mana eh? Available special. Oh. Refill ammo. Wah, good gila. Choice. Bik aku banyak habis lah. Tembak-tembak. Tembak-menembak tadi tu. Thanks. So right now apa yang kau nak buat lah? Good to see ya. Jazzy. Sell all. Yes. You do the killing. Sick trust. Copeland King. See you later. Hey there. Hey, how's the camper's life? Hey there. Okay, aku nak settlekan sini dulu sebelum aku pergi ke sana. Kita nak balik ke mission atas tu. Dia kata ada mission sikit atas tu. Hey. So before aku end stream malam ni, aku akan settlekan storyline She Wrote With Us Burn Alvarez Corp. What's going on? Kita nak bakar Alvarez punya mayat. Sekejap, sebelum tu aku refill aku punya. Refill aku punya ni. Repair dulu. Hey, you take good care of her. Refill kita punya. Yo, you minyak. Need fuel? Yeah. Performance engine, standard engine. Wow, laju juga. Macam tu lah. Exhaust, good purchase, 600. Storage, right now level 2. Nitros, yeah. Eh, kenapa? Currently equipped, no nitros. No nitros. Ah, okay, equip lah. Ada nitros punya. Tire 1, increase traction. Exhaust, determine distance at which enemy can hear the bike. Ooh. So reduce the bike noise, making it harder to hurt by enemies. Okay, ya. Alright, cukup tu. Look me up if you need anything kita else. Pakai motor yang exhaust dia tak bunyi kuat. Tak bunyi kuat sangat. Ni belakang ni nak buat apa kan? Let's go. Alright, let's go. Kita pergi ke... Oh. Apa? Kita pergi ke lokasi yang kita nak pergi. Macam mana aku nak tahu kat sana tu ada fuel tank ke tak? Fuel tank ni kita jumpa tau. Masalah ya kan? Kalau kawasan tu ada fuel tank, mampus aku. Motor flag tau. Terdampar kat mana-mana nanti. Mampus. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Broke another goddamn razor this morning. In our supposed global utopia, instead of getting the best products from around the world, we got the shittiest products cheap foreign labor could churn out. Everything in the last 50 years was built to break. Cari dekat lah. Oh, belum. You always had to get the new car, the new phone, the new this and that. All to feed the beast of crass commercialism. You want something built to last? You couldn't go overseas, nope. Dundas. Real hard-working Americans at the helm. When we build something, it'll stand the test of time.
And the same hands that built this country? They'll withstand anything this new world throws at us. Our roads bend, friends. But they do not break. And neither will we. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. They look pretty broken to me, Cope. But hey, whatever you say. Nothing wrong with a little crass commercialism. I mean, I could use a new bike right about now. Masalahnya kan aku kan ada bambak ya. Kalau mak aku nak pusing belakang, aku tak jalan. I should go through here, my friend. Oh, eh, come on. Aku bahaya tu. Aku buat lompat aku mampus. I've seen what you assholes are up to. Ada camp? Seriously? Ada camp orang jahat kat sini? Wah, gila dah. Map ni kalau lambai, kalau kita nak main selalu sangat. Oh, yeah. Bila hadap map ni. Sebab dia pusing-pusing kat situ juga ada. What's that? There's something over here. There is something over here. What is that? Wow, tu kan lompat tu dah macam WWE. Ah, rusa. Siapa yang lapar rusa ni? Oh, dia pun boleh pas keluar yang ke? Belum mana aku tak asyik gila. Ow, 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 ow. Ooh, sakit, sakit. Ay, damn it, betul. Bapa batu aku nak aim baru aku nak loot. Aduh. Ah, cepat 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 cepat. Ha oh, oh, ha. Oh. Lalu Bapak Roger, terima kasih. Peliklah game ni. Aku kena tekan aku rasa aku tekan aku kena tekan reload tu. Dia tak load automatic kau. Oh. Wih, what's that? Oh, okey. Lagi yang segala lagi. Cuba pernah main tak game Pinball 3D Space Cadet? Pinball mana tu? Yang Windows tu ke? Ada lagi ya kerja aku tu. Tak puas hati lagi ke? Take that, my friend. Oh, yang Windows tu. Ah, pernah, pernah. Mestilah pernah. Game tu famous so dulu. Dah tak ada apa kan. Kita nak main, kita buka komputer. Kita seronok juga main game tu. Sebab dia punya, dia punya view, dia punya, orang kata apa tu? Oh, what is that? Dia punya interface pun cantik je kan. Macam game mahal. Weh, aku dengar bunyi lagi tau. Aku rasa, oh tu dia tu zombie tu, tak mati lagi. Ah, biarkan saja dia betul. Let's go, kita perlu proceed dengan mission kita. 554. Tak jauh dah tu, dekat lagi je. Aku, 3D pinball, pinball lagi apa yang selalu komputer selalu bagi provide kita game-game. Sekejap, tengok sikit. Macam ada ni je kan ni. Macam ada minyak aje. Oh tak ada limit. Kosong mai. Nothing. Kusangkakan ada barang kat sini.
tapi tak ada. Banyak pula mayat-mayat haiwan kat sini. Ni apa lagi mayat? Ah, aku dengar bunyi. Ha, lantak lah. Lalu apa-apa. Pergi sisi masuk, pergi sisi tanah moving ball. Pergi sisi main CSGO Dota. Sisi main tanah moving ball. Wah. Ada sampai buat tournament lah. Alright, we reach over here. Sampai pun kat sini. Oh tu mayat Alvarez, kawan kita ni. Kita nak kena buat apa entah kat dia, bakar eh. Kita nak bakar mayat dia. Alamak, aroma baik orangnya. Tiba. Mesti ada. Aku dulu aja BCC juga. Sebelum internet-internet ni wujud lagi. Internet-internet ni wujud. Dulu lah. Sekarang ni dah keluar. Memang tak lah nak BCC sebab semua ada internet. Dulu kita nak BCC pun buka internet je. Main game buka internet. Masuk susah. Masuk apa? Masuk BCC ke apa? Masuk tournament eh? Aku rasa kena, macam mana aku nak bakar mayat ni? Yes, aku dah molotov tak? Ada dia. Okay, aku malah nak bazir molotov tapi daripada tak ada cara lain ke nak bakar mayat dia? Pakai lighter ke apa ke, tak ada. Mesti kena pakai. Sekejap, betul ke mission ni? Aku pun confused juga. Urban Alvarez Corpse, she rode with us. Yes, betul. Bakar mayat dia kat sini, ya tak? Let's go. Dia pun tak nak DJ tukar jadi bazir. Rest in peace. They can't get you now. Masa tu nama pinball tahu banyak orang pro-pro. Puh, memang lah. Ada orang tak tidur main game tu. Memang ada. Memang ada pro juga. Biasa semua game ada pro player je, confirm. Walaupun game-game cikai-cikai macam Snake tu pun ada orang pro player main. Mesti ada je. I took care of it. Alvarez, I mean. Snake apa? Snake Nokia. Kalau game arcade lagi ya, jangan tanya lah. Mesti ada yang pro punya. Okay lah bang. Hui, menakutkan. Okay, what were you saying? Thanks brother. She do the same for us. Cap, apa 94 tu? Oh, kita boleh repair sendiri. Cuma minyak je lah tadi. Alah mampus, minyak. Minyak, aku perlukan minyak. Sekejap, dekat sini bukan ada nest ke? Ya. Belakang aku ni. Dia nak kita buat mission sebanyak mungkin dan point sebanyak mungkin. Ha. Betul, betul, betul. Betul, betul, betul. Macam mana aku nak set marker? Select zone. Pioneer Cemetery Infestation. Macam mana aku nak tahu kat mana location ni? Kalau ikutkan kat sini depan aku ni. Betul ke? Yes, betul lah. Give me something good my friend. Apa aku jumpa bahan-bahan baik sikit lah untuk aku craft. Especially, bagus. Pokok ni penting tak? Med kit, yes. Especially weapon. Cemetery infestation. Dekat cemetery ni pun ada infestation. Where is it? Kat mana sarang dia? Clear all nests. Mana aku tak nampak nests. Okay. Jangan takutkan aku. Memang kawasan ni lah nest dia, sarang ni. Tapi tak nampak sarang pun lagi. Zombie ke nampak lah. Eh tak, freakers aku nampak lah. Dia, saya maksimum dapat 500k, 600k point je sebab jari ni. Apa gila dah lewat sampai, kupa sampai tu, sampai 600k. Gila, apa lama tu? Apa lama kau main tu? Mesti lama eh. Lenguh jari bang, gila dah. Atau ada masuk tournament tu, dapat nombor apa? Oh gila. Mati lah? Bapak lah, dia gegak macam tak mati lagi je. Nak aku kena serang, yap aku nampak. Wih, what is that?
Kereta ada, ada apa ni? Macam mana? Macam ada barang baik ke apa? Tiba-tiba kereta ni ada, ada sinar-sinar color merah tu. Maksudnya apa? Oh, shit. Ah, itulah maksud dia. Shut up, Jesus. Ujok, tak ada zombie kat sini dah. Aku dah kill banyak lah kat sini. Ah, luckily. Dah dapat nombor 5. Perh! 100 ke berapa tu? 100 ke 5 masa tu memang 100 500 lah point dia. Sebenarnya maksudnya kalau yang yang apa? Yang oi dekat berjuta ke okay, je point dia. 61 tu mesti berjuta point dia tak. Apa? Jari dia pun mesti ada muscle, ada six pack aku rasa. Jari dia pun mesti ada six pack kan. Kuat tu. Tak lengoh ke? Kebah jari tu. Ini pun buat senaman jari geng. Dia dapat juta-juta. Ah, betul. Maksudnya betul lah kan. Kalau ha kena nombor 5 saja kat 500 yang first mestilah berjuta kan. Berjuta. Sekejap ada banyak dalam tu. Alright, so what else we can do here? Cannot craft Molotov anymore. Dia kata dekat dekat sini ada sarang dia tapi tak nampak. Mana sarang? Where is the nest? Atas ni kot. Nampak macam ada benda je. Dulu 4 ke 8 je dia. Dulu kursi gaming bukan bagus mana. Eh yelah. Kursi gaming dulu tak sampai sekarang kan tu ya. Dia makin lama makin selesa lah. Dulu tak apa nak selesa sangat. 48 jam duduk atas kerusi. Tekan tu maintain tak nak bagi bola tu masuk kan. Gila dah. Gila. Aku tak boleh bayang dah. Kalau aku kejap je. Jangan krem. Jari boleh krem tu. Kejang tu. Sini ha. Sini ha dia punya ni. Dia bagi botol buat apa? Botol aku banyak. Nak masukkan kerosin dia tak ada ni. Botol aku banyak je. Ni dia sarang dia. Tengok darah-darah banyak tu nampak macam ada tempat. Ha ni sarang dia kot ni. Nampak macam sarang dia tapi bukan pun ada kak. Eh mana sarang dia? Ni ke? Dalam sisi tempat saya dulu tak ada, tak ada aircon kipas pun kita je. Ya aku dulu sisi ada lah kipas paling kurang pun tak. Aircon. Air conditioner. Alamak, aku dah jauh dah. Kat mana pun sarang dia tak nampak. Ke dalam tu. Distract dulu. Make how? Mampus lu. Sekejap, macam mana aku nak. Masalahnya kat sini dia kata ada Pioneer Cemetery Infestation. Tapi aku tak nampak lagi saya dia punya. Ke dalam ni ya. Sekejap. Aku dah bersama. Aku tengah cari sarang dia. Masalah sekarang ni. Sarang dia aku tak nampak kan. Alah dia, dia dah stay tempat tadi. Uginya. Alihkan batan dulu. Oh. Saya nak masuk. Keluar balik. Aduh, hai. Baru nak masuk, keluar balik.
Kawan kau aku pancung kepala. Eh, mana sarang ni? Tak nampak lagi. Clear all nest. Where is the nest? Apa sen tu lah. Top 5 pemenang, nama mereka akhir ditulis dengan cermin luar sisi dan gambar mereka letakkan kat buat. Peh, gila dah. Famous bye. Peh, famous lah. Eh, mesti famous kan? Lepas tu ada tak awet call ke apa ke? Okay, ada lah. Top 5 pun dapat. Okay, Han nampak jugalah kan. Gambar muka Han dekat sisi lah. Peh. Walaupun tak dapat pingat, at least dapat penghargaan. Ya. Yeah. Okey lah tu. Oh, sekejap. Bentar aku ambil ni sekejap. Kita prepare je. In case kalau kita dah tak ada weapon ke hammer kita ni rosak je. Kita lari kat sini, kita ambil ni weapon kita craft ni. Ada paku siap lah tu. Cantik. Sekejap. Right now aku nak cari balik kat mana location dia. Pioneer Cemetery Infestation. View storyline. Killer all nest in the Freaker Infestation Zone. This select zone. Additional 8%. Kalau gambar tu dia cakap ada warehouse color merah. Itu ke? Ah, itulah dia. That's the only one. Alamak, aku punya ni nak rosak. Yeah, next ni ada yang betul. I smell it. It's gotta be getting close. Alright, so malam ni aku rasa aku nak end kat sini. Sebelum aku end, aku nak destroy nest sarang ni dulu. Ada 3 sarang kat sini, tapi masalahnya aku nampak satu je. Mana lagi kan? I'm back. Sebulan dah aku main phone walaupun tak ada, aku nak main phone pun tak boleh, jari sakit. Oh dia aku bahas jari. Oh, sebulan dia. Apa? Apa jadi tadi? Apa jadi tadi? Jadi tak jadi apa dah. Kawan kita Al-Kafi, pemenang pemain pinball yang terhebat. Alright. Tengok keluar banyak-banyak. Tengok satu, dua. How many? Empat. Apa yang tanda soal tiba-tiba keluar tu eh? Empat. Bagus-bagus. Eh, dia tak keluar banyak. Bagus-bagus. Eh, sebab aku dah clear banyak arah. Itu dia tak keluar banyak. Oh. Eh, tadi aku nampak sekong kat sini. Mana dia pergi? Ah, ni dia. Ah, ambil kau. Clear, clear. Let's go. Clear, clear. Apa jadi tadi? Eh, jap. Belum habis lagi kat stream kan? Dulu-dulu syok tau. Main phone tak jadi serabut. dulu boleh bersabar lagi tau. Lali main. Game mudah. Tak apa, tak apa. Nanti boleh. Besarlah tu. Semoga diberi peluang untuk terus bermain pinball. Pinball sampai 1,000, 1 juta baik. Kebah jari. Fence post. Mana enemy tadi? Kemana dia pergi? Hai, tak guna betul. Aku dah baling batu, kau pergilah batu tu pula dari belakang. Kenapa? Semula saya tak main hardcore macam dulu kot. Oh. Dulu no problem, now banyak problem. Relax kafe kau.
Itulah pinball, pinball. Selain pada pinball, ada main game game arcade lagi ya ke Hagafi? Selain pada pinball, dulu orang main game arcade je kan. Lain-lain game arcade, Pac-Man lah, apa Donkey Kong lah. Ya, dulu orang suka juga main game macam tu. Sampai orang tak tidur lah, kata tidur kat, sampai tidur dekat sana, tidur tak ada sekejap. Ada juga orang macam tu, sampai kan tidur dekat situ terus. Dia macam sarang je, tapi macam ish, kat mana sarang ni? Satu je aku jumpa. Ke oh, yeah. Clear all nest, clear all nest. Relax, sama lah aku dulu lori tak ada problem, tapi time sekarang ni banyak problem ya. Pac-Man dan Street Fighter tu yang mantap. Ah, Donkey Kong. Orang main sampai tak tidur bagi main game tu. Berhenti lah nak kumpul point lah. Macam sah. Dulu orang kumpul point tu ya. Game-game dulu orang kumpul point. Aku suruh kumpul point. Weh. Sekali ayun dia. Aku suruh kat su kat, aku suruh kat rusuk dia bang. Tulang rusuk. Syuk. Bawah tu sakit dia. Mana lagi sarang dia? Sekejap, kat sini ada tak loot tu? Dia kata dekat sarang. Oh yeah, this one. Next residue is crafting ingredient combined with bolt to craft residue crossbow bolt. Next residue ni kita boleh lagakan apa tu? Kita boleh lagakan apa? Zombie ni kan bergaduh sama-sama sendiri. Bagus. Mari kita tengok dia pemusnahkan antara masing-masing. Dulu sisi tempat saya banyak PC dan main ada mesin arcade sampai tak tidur. Ada juga ada orang duduk kat sisi 2 hari malam tu. Tahu juga. Itu dan lah. Dululah dulu. Dulu orang duduk kat sisi sampai tak tidur kadang tu. Ada yang duduk sana tu, berkampung kat sana tu. Dulu. Dan ni rumah-rumah semua ada game sendiri dah. Internet pun ada kat rumah masing-masing. Jadinya sisi dah makin lenggang. Go tu paling bahaya sekali. Betul. CSGO, Dota. Malaysia memang minat dua game ni. Oh, aku dengar. Wih, cantiknya tanduk dia. Oh. Cantiknya tanduk dia. Alamak. Jangan lagi. Mati. Hebat ah. Kita dapat rusa bertanduk, geng. Rusa bertanduk. Jiren okey ke? Aku risau untuk Jiren tadi. Jiren macam ada masalah sikit. Dia pada duduk 2 hari le, 3 hari le, bahkan 1 minggu pun ada. Ah, betul. Wah, mengimbau masa zaman-zaman. Cih. Mengimbau zaman-zaman sisi masih meriah. Mana? Ada lagi ke warehouse dia? Aku tak nampak pun sarang dia lagi. Aku rasa bukan masukkan kat sini kot. Mungkin kat luar kawasan ni pun mungkin ada lagi. Ada kira sebagai 0.3. Kalau ikutkan kat sini aku tak nampak dah sarang dia. Masalah Jiren miau. Ah, tak tahulah. Tak apalah, biarlah dia nak rehat kot. Bagi dia berehat. Tak tahulah Dania. Harap dia okey lah. Teng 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 teng. Kenapa senyap sunyi? Kenapa senyap sunyi dalam game ni? Wah. Tiba-tiba muncul boss depan ni. Mampus aku. Hei! Tadi aku dah bakar mayat. Aku dah bakar mayat dia tadi. Tengok kulit dia. Aku dah bakar mayat dia tadi. Tengok dia kulit dia hilang mayat. Rambut pun hilang. Tadi rambut punya panjang. Hilang rambut dia. Kesian dia. Takpelah Jiren. Biar saya uruskan. Apa? Terbaik Dania. Aku serahkan kepada Dania. Aku serahkan kepada Dania. Cik. Halo, saga pun banyak agak dulu.
Saga bhai. Saga punya game banyak. Lost. Ya, okay, so belakang aku ni ada satu lagi. Alright, this select zone. Aku rasa dia macam termasuk sekali lah. Kat mana tu? Belakang kanan, atas atas bukit ni. Atas bukit ni ada satu lagi tempat infestation zombie. Azmi, hello. Hello, aku tengok atas rinding. Hello, kadang saya bergaduh sebab Lost Saga. Adoi. Hello Azmi. Welcome to the stream. Selamat tahun baru. Pastikan ada pastikan ada apa? Ada kamu tiba-tiba. Sekejap eh. Aku tengah cari mana aku punya pemukul tadi. Aku tinggal kat mana eh? Sekejap. Ya. Hai. Aku tinggal dalam ni ke? Aku ambil dah. Hai. Lah kenapa tiba-tiba muzik macam ni? Aku buat salah apa muzik ni? Menakutkan itulah. Sekejap betul tadi aku tinggal weapon aku kat sini. Satu weapon aku untuk melee weapon aku. Mana pergi melee weapon aku tadi? Dah melee weapon aku nak rosak dah ni. Mampus aku. Sekejap. Alright, let's go. Satu, dua, tiga, empat. Alright. Oh, banyaknya bang, banyaknya bang. Oh, banyaknya. Ah, kena dua ekor. Ah, kena dua ekor. Mampus lu. Oh, jatuh. Allah kesiannya. Wih, ada finishing. Ah yes, aku punya mini pun rosak tu. Kentut. Aku sempat dah repair. Dia umpan dalam kepala kawan tu. Aduh, sayangnya. Hai, saya dah 1 tahun je nak sekolah. Hah? Saya dah 1 tahun je nak sekolah. Yes. Oh, jaring tiba-tiba. Aduh, hai. Sekejap weh, apa? Kau rasa memang panjang je weh. Apa ah laju? Apa ah? Hello Azmi. Eh, siapa gaduh? Gaduh? Again, Dania. Jere ada problem kami ya, ada kamu. Yeah. Tapi saya sisi saya selalu pergi last buka 2013. 2013 eh. 2013 lama dah. 10 Januari sekolah. Ah, 10 Januari sekolah. Selamat bersekolah. Ya. Yeah. Yeay. Mari kembali ke sekolah, geng. Bagi siapa yang sekolah tu, tanya. Jangan kecewa, pergi sekolah bagus. Ya, tambahkan ilmu pengetahuan, geng. Jangan kecewa. Oh, jap. Aku nak ambil ni. Satu lagi sarang dia, mana dia? Aku dengar bunyi motor ah. Ada orang curi motor aku ke? Motor tu bergerak ke? Ah, motor tak bergerak. Ah, bukan motor aku lagi ni. Bagus. Mana lagi? Aku hanya kecewa sebab kamu tak buat. Aku feel dia tak sekolah dah tak apa lah. Selamat bersekolah. Jangan lupa buat kerja homework. Jangan lupa buat kerja sekolah. Lihatlah homework jajaran. Itulah biasalah. Siapa yang siap kerja sekolah? Tak ada siapa pun pernah siapkan kerja sekolah. Aku pun dulu tak siapkan kerja sekolah. Tapi cuba jugalah. Tarang mana boleh. Tarang mana siapkan, kita siapkan lah. Bapak besar gila kawasan dia. Aku nak check kat mana lagi ni. Sekejap. Oh, okay. Sekejap. Alamak. Oh, boleh kita zoom dekat, nampak sikit dia.
Oh. Ya betul. Punya apa tuh? Woi, kejap benar. Squatter patrol. Where'd you get the bike, huh? Lah, kenapa kau? Woi. Nanti boleh tembak aku. Kenapa? Tak mahu aku. Aku nak kejadi ke apa? Lalu perasaan you lebih. Lalu potion you. Tak ada kerja, tak ada duit. Tak ada kerja, tak ada duit. Harap baca. Tiba-tiba. Tak ada duit. Tak apa, lepas ni kita mana dengar cikgu marah kita kita lagi. Aduh, Azmi rajin betul lah. Azmi memang rajin. Jadi baik buat apa aku risau tak sempat je. Bapak jara dia terlepas tak buat apa. Weh, gila lah. Tunggu sekejap. Nero. Paling kurang buat sikit jara. Sikit-sikit lah. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Homework tu pun macam bukit juga. Tinggal lama-lama bertambah lagi dia. Kat mana kawasan ni? Lama aku rasa aku terlajak dah. Macam mana aku nak tahu lokasi sarang zombie tadi dia? Aku tak tahu lokasi dia je. Kat mana dia zombie punya sarang? Apa? Dania lagi 2 bilik sekolah, geng. Tahniah. Apa? Dania lagi 2 bilik sekolah. After what you do? Cikgu dulu aku tak siap kerja rumah. Datang rumah sudah apa? Efficient cikgu si. Cikgu ni. Cikgu Al-Kafi. Di sekolah pun tak main sekolah, datang rumah terus. Dia buat tuition kat rumah. Sekejap, mana sarang lagi? Tak mana sarang lagi. Bukan kat sini. Tak mana sarang. Ambil kau. Alamak, aku terlanggar pula segala tu. Sorry. Sama semua macam depan mata. Apa dah. Bawah ni kot. Sini macam ada lagi tau. Sini macam darat ada jalan. Atas ni, mana tahu ada. Dan ni ada 7A guys. Apa 7A geng? Eh, 7A. UPKK dapat 7A. Sekejap. Bukan 5. UPKK 5 je ke? Eh, 7A. Banyak sangat A. UPKK tu UPSR kan? Dulu UPSR kan? Dulu UPSR kan? Aku tak tahu. Jangan tanya. Aku tak tahu. Tolong. Tak sesia kerja nak nangis sekarang berkati. Kalah aku. Apa semua kan? UPKK kafar? Kafar pula. Ujian peperiksaan apa dia? Tadi aku kena jerat kat sini lah. Bandar-bandar aku tak guna tu. Siapa yang menjerat aku? Oh sekejap, aku nampak. Aku nampak pokok, aku nampak ni. Aku nampak warehouse. Terbang kalai. You pergi ke apa? You pesar aku dulu. Halo, clocks. Yo, clocks. Ni ke sarang ni? Nest. Ah, yes. Last nest. Alright, so ni sarang tak hiya aku nak destroy malam ni. Ah. Belum dah malam dah keluar. Aku tak cakap apa lagi. Bagilah salam sikit. Alamak, aku tak ada silencer. Ah, mampus. Eh, jatuh pula dia. Ai, tak guna kau buka laju sangat kenapa? Jap. Oh. Oh, motor. Minyak motor aku. Oh, minyak motor aku. Oh, eh. Ke mana aku nak lari ni? Oh, boy.
Hai, kenapa? Kenapa kau mengelak? Jatuh. Haa, sandung. Hai, mana weapon aku? Alah, weapon aku tak ada. Alamak, aku ada weapon dah. Where's my weapon? Ow, ow, ow. Sakit, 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 bang. Sakit. Oh, jap, jap. Aku mencari weapon dah. Mana weapon tadi aku banyak-banyak tadi? Sorry, sorry, sorry. Jap, man. Nanti aku baca komen. Aduhai, aku tengah fokus ni. Aku tengah fokus. Aduhai, mana ape, mana ape. Ayo, jap. Lah, tak kejap lah. Jauh ya, bang. Aku tak sempat nak tembak Nes tu lagi. Tapi dia pun dah serang aku dah. Ow, wait. Ah, yes. Aku lupa dah. Macam mana aku nak pakai peluru satu lagi? Annoying pula aku. Kenapa? Aduh, kenapa? Bazir. Bazir ramalan syaitan tak guna betul. Raf. Let's go. Okeylah tu. Jangan jadi macam aku. Adik-adik banyak G, ha? Sumpah banyak G. Ha, G ada ke? G. G adalah, mesti adanya. G tu bawah, bawah F. Takkan kot. Yang penting kita ada usaha, geng. Jangan tak usaha. Usaha tu penting. Law ni macam mana? Okay. Ah, terbakarlah korang. Oh my goodness. Oh wait, kenapa kau keluar waktu ni? Aduh, aku tengah kena kejar dengan zombie. Eh, mana dia? Oh yes, aku nak tembak tong gas ni. Tong gas, tong gas. Alam basi gila. Aduhai. Kau nak mengat? Gila man. Dah dah reload belum bang? Dah reload dah. Ha, bagus-bagus. Ah ah, no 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 no. I'm not dying here, my friend. I'm not dying here. Kena. Boleh, boleh, boleh. Alright, great G time sekolah menengah. Okay. Dulu tentacle je ayah jadi. Anak buah minta susu ya sekian. Okay, Jiren. Alright, aku pun nak end ni. Thank you, thank you, thank you. Thank you siapa-siapa yang masuk menceritakan pengalaman-pengalaman sekolah anda. Terima kasih banyak-banyak ceriakan aku punya chat. Sorry aku tak sempat nak baca semua. Tapi by the way, good luck
dengan apa yang korang nak capai untuk tahun ni. Selamat tahun baru sekali lagi. Terima kasih masuk. Eh, mana ke? Mana zombie tadi? Apa dia buat apa dalam ni tu? Kau tengok ni. Dalam tandas sebab tu. Berak tak flash. Jumpa lagi besok malam insyaAllah. Besok malam hari apa? Besok hari Isnin. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Weh, ada zombie. Ayah betul lah. Aku nak ingat sini ke? Mampus. Dah, pick up motor aku lah. Lebih selamat. Loh ni mana weapon melee aku tadi? Jumpa lagi malam besok insyaAllah. Aku akan stream macam biasa. 9:30 malam aku main game Days Gone lagi. Days Gone. Kalau ada game-game yang korang nak suggest aku main, bagi tahu saja, aku try main lah. Tengoklah macam mana. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih bagi yang masuk. Azmi, Danya, Jaren, Al-Kafi, Clocks. Terima kasih. Bye-bye. Sementara bye-bye tu, aku nak balik ke aku punya motor sekejap. Aku jumpa. Oh, kenapa aku tak nampak tadi? Kerosin dengan rack. Aduh, ya betul. Assalamualaikum. Selamat malam. Moga tidur lena.